Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya akan menunjukkan cara macam mana kita nak setting OD, iaitu TV add-ons pada kita punya Android box lah, eh. Okey, saya menggunakan Android box mini TV box, iaitu mini M8S Pro. So, jadi pada anda yang menggunakan benda yang sama ataupun tak kisahlah box apa yang anda guna, jika anda install Kodi dekat dalam box anda, anda boleh ikut cara ataupun step ni untuk setting Kodi lah. Okey, jadi kita kalau dah install Kodi di dalam box kita, kita open saja Kodi ni. Ini untuk first time use. Okey. Maknanya ini selepas saya install, ini pertama kali saya buka Kodi ni. Dia akan keluar begini. Tunggu kejap. Okey, semula. Okey, dia akan keluar begini, eh. Okey, anda akan lihat kat sini ada pictures, video, TV, muzik. TV tak ada, eh. Okey, sekarang apa yang anda perlu buat ialah pergi kepada file manager, bahagian setting, bahagian sistem, file manager. Okey, sekarang pergi pada add source. Kita klik dia dua kali. So kita klik none tu dua kali, then kita akan masukkan dia punya link, eh, iaitu http. okey, titik bertindih / / dua kali, kemudian fusion, fusion, lepas tu dot TV add-on. .ag / sekali, eh. Lepas tu kita klik done. Okey, bila kita dah klik done, dekat kat sini kita klik dua kali, kita tulislah nama. Nama ni tak kisah, biasanya kita akan letak Fusion lah. Fusion. Lepas tu kita klik done sekali lagi. So kita klik OK. Eh, nampak tak? Klik OK sekali. OK. So dekat sini kalau anda lihat dah ada Fusion. Jadi kita klik semula pergi ke home. OK. Kita pergi kepada sistem. Kita pergi kepada add-ons. Okay, so okay. Sekarang dekat add-on ni, kita klik pada install from zip file. Kemudian kita ambil Fusion. Kemudian kita ambil start here. Kemudian kita pilih yang ni, plug in video hub wizard. Okay. Kemudian kita tunggu, sini ada keluar config wizard, add on enable. Jadi kita back semula, kita back lagi sekali, kita pergi kepada programs, kita pergi kepada programs add on config wizard. Okay, so dekat sini bergantung kepada apa yang kita guna, sama ada kita guna Apple OS, dia menggunakan Apple ataupun Windows ataupun Android ataupun dan sebagainya lah. Jadi sekarang ni kita macam saya menggunakan box ni, iaitu Android, dia punya OS dia Android. So kita ambil Android dan kita, dia akan keluar ini, would you like TV add-ons.ag to customize your add-on selections. So you click yes. Jadi you, anda hanya tunggu saja sampai selesai. Jangan buat apa-apa, eh. Masa dekat sini jangan buat apa-apa. Kita tunggu sampai dia selesai.
Okay, tunggu tunggu sehingga selesai ya. Okay, sudah 99%. Okay, sudah 100%. So dia extractkan zip file tu. Tunggu sehingga selesai. Okey, sudah 100%. Okey. Installation complete. So kita klik okey. Nampak tak? Nampak tak? Dia akan berubah kat sini. TV add-ons, wizard edition. Okay, so kita offkan dia sekali. Okay, kita buka semula. Okay, sekarang anda lihat, nampak tak? Banyak dah ada. Okay, jadi saya akan menunjukkan cara untuk setting subtitle. Untuk pergi subtitle, untuk setting subtitle, kita pergi pada sistem, kemudian pergi kepada TV. Oh, sorry, video eh. Minta maaf. Bukan TV tapi video. Kemudian kita pergi kepada subtitle. Eh, lepas tu kita download language to download subtitle for. Kita klik pada ini dan kita akan cari Malaysia. Mana Malaysia? Okey, beli eh. Lepas tu kita klik OK. Bawah dia subtitle storage ni jangan usik. Custom subtitle dah, biarkan saja. Default TV show device. Ha, klik pada sini. Pada ini kita klik. Okey, kita klik pada get more. Okey, kita akan cari subtitle eh. Kita akan cari, kita boleh pilih sama ada kita nak pakai subscene.com pun boleh ataupun subtitle.org. Jadi biasanya kita pakai subscene.com. Okey, biasanya saya akan pakai ni subscene.com. Okey, tunggu kejap di install. Okey, then kita ke bawahkan lagi ada movie. Ini pun sama, kita boleh pakai subscene.com. Okey. So kita akan pangkar, kita akan pangkar, kita akan restart sekali. Ni restart. Kita exit dan kita start semula. Okey, jadi saya akan tunjukkan apa benda yang ada dekat add-on yang kita saya baru lepas buat ni. So di Exodus ni, contoh kita nak tengok video ataupun movie, kita boleh tengok movie. Yang ni kita boleh pilih lah, ikut tahun ke, ikut people ke, language ke. Jadi kita akan pilih lah, ikut contohnya ikut tahun. Kita ambil yang paling latest 2016. Okey, kalau anda dapat lihat kat sini ada cerita. Anda boleh scroll ke bawah untuk tengok cerita-cerita yang lain lah.
Ni kalau kita nak next page. Cerita kartun pun ada. The Conjuring pun ada. Macam-macam ada. Kita ambil satu lah eh. Kita contoh kita nak tengok The Shallow ni eh. Okay. The Shallow 2013. Sorry. 2016. Kita klik sekali. Okey, dia akan keluar. So anda boleh pilih salah satulah. Ini ialah link-link yang diorang upload. Tapi kita boleh pilih salah satu yang mana boleh digunakan lah. Contoh kita cuba ambil yang yang atas sekali. Kita klik sekali. Okey. Sekarang anda dapat lihat. Dia sudah pun bermula. Okey. Okay. So anda boleh lihat lah cerita yang anda nak lihat. Tapi untuk keluarkan subtitle dia, kita pergi di sini. Okay, ada logo ni. Lepas tu kita klik pada download. So dia akan carikan subtitle. Okay, macam tadi kita dah set subscene.com ni untuk dia carikan subtitle. So kita cuba cari ada tak yang bahasa Melayu punya. Ha, nampak ada kan. Ha. So kita klik pada dia, dia akan download di sini, dia akan download. So kita cuba tengok ada tak subtitle. Okay. So tengok eh, dia dah ada subtitle. So macam itulah kalau kita nak gunakan Kodi ni, kita nak on kita untuk kita tengok apa tu, untuk kita tengok ni lah siaran-siaran macam ni, English punya ke ataupun yang Melayu punya ada. Tapi nanti saya akan buat video lagi satu lah eh, nanti saya akan tunjukkan lagi satu video. Okey, yang ni saya tunjukkan contoh yang ni lah eh. Jadi kalau ada soalan, boleh direct lah. Boleh direct WhatsApp saya 019-766-0868. Sekian, terima kasih dan selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.